Hai guys, selamat datang ke GT Channel. Okay, petang ni aku nak unboxing satu produk daripada LG Neo. Okay, yang ni aku beli power socket lah. Power socket dekat Shopee Live. Okay, memang murah. Harga dia 30 something, aku dapat RM27. RM27 berapa sen dah sekali shipping. Sebab sekarang kalau kita beli dekat Shopee Live banyak sangat voucher yang Shopee bagi lah. So aku beli satu. Yang ni sebab aku suka sebab dia ada 6 port USB tau. So kalau kita nak charge banyak handphone ke atau benda lain kan, sekarang kan banyak guna USB. So memang sangat penting lah ada 6 USB port. Sebab sekarang kalau aku nak guna plug biasa tu yang ada satu tak cukup guys. Tak cukup. So aku try beli socket ni, power socket ni daripada LG Neo. So aku akan unboxing lah macam biasa. Korang jangan lupa subscribe aku punya channel. Okay, let's go guys. Kita buka dulu dia punya parcel. Okay, actually socket ni kalau kita tengok kat kedai mahal tau, 40 lebih, 40 something kot, 45 macam tu. Okay, itu kedai yang murah. Kalau kedai yang mahal mungkin dalam 49, 59 kot lah. Alright, so ni dia guys, LG Neo 6 USB USB identified automatically, 3 power socket, anti-static power socket. Ni dia, fast charging guys, fast charging. Okay, ni dia ada 6. Aku minat sebab dia ada 6 socket, ada 6 USB kan. Ada 6 USB port, lepas tu dia ada 3 socket lah. Okay, nice. So kat tepi ni ada apa ni? Dia ada tulis 6 USB, ada 3 socket, ada 750 apa ni, high flame. Oh dia ni kot, tahan api kot. Okay, lepas tu dia independent power switch dengan dia punya apa ni, child safety protection door. Okay, kat tepi ni tak ada apa, kosong. So bawah ni LG Neo Electronic Technology. Atas ni ada tulis power just faster. Tak tahulah faster mana sebab dia kata fast charging kan. Dan dekat belakang dia tulis kod untuk power socket ni lah, SC3604. Okay, dia punya kabel inside ni ada 2 meter. Okay guys, alright. So ni punya spek lah. Okay, so let's go guys, kita buka kotak. Tengok apa yang ada kat dalam kotak. Okay, nampak nice, nampak premium. Sekejap kita keluarkan. Okay, ni 2 meter. Okay, so ni dia. Dia punya socket. Ni senang lah guys, kalau kita bawa mana-mana kan, nak bawa travel mana-mana. Kalau nak tidur luar, maksudnya kita tidur homestay ke apa ke kan plug dia orang kurang, ada 1, 2 je. So kalau bawa benda ni senang lah, kita nak charge macam-macam. Okay, so dia ada 6 USB port dengan socket ada 3. Senang. Okay, jom kita try on. Anti-static power socket. So kat bawah ni dia ada macam grip, getah dia tak bergerak lah. Dia tak bergerak kalau kita letak atas. Okay, jom kita try on power socket ni. Okay, kita try on. Dia ada ni dia ada ni. Nampak tak? Dia ada indikator kat sini. Indikator ni nyala ke? Okay, dia nyala. Kita on ni baru dia nyala lah. Ini button on off kan, dia ada satu power on off kat sini. Senang.
Dia akan tutup sekali. Kita just tekan sekali je. Kalau plug lain tu kan satu-satu kan. Kalau ada 4 kita tutup kan. Kalau yang ni nak cepat, kalau nak keluar ke apa dah, tutup sekali je. Okay, so kita try dulu charge satu. Tengok, kita masukkan USB. Lepas tu kita try charge. Sekejap. Charge kita punya ni lah, earbud. Okay. Tu dia. Okay, senang. Okay, aku punya ni JBL ni. Okay, dia charge. Kalau kita tutup balik dekat plug tu. Okay, betul lah. So, senang kalau ada ni. Okay. Senang lah. Sebab biasanya kalau kita bawa pergi tidur hotel kan, kadang-kadang hotel pun ada satu plug je. Lepas tu kita banyak benda nak kita nak charge kan. Ada 4 handphone, 5 handphone. Kita boleh charge kat sini semua. Dan yang ni kita charge apa-apa yang kita nak. Kita letak soket ni ni kita test tengok. Okay. So, jap. Untuk plug yang apa tu? Kita try plug yang jenis macam ni tu kan, yang 2 pin tu. Tengok boleh masuk tak? Boleh masuk guys. Okay. Alright, mantap. So, tak payahlah kita nak beli benda ala macam ni lagi. Okay. Senang. So, boleh masuk. Okay guys, siapa yang berminat nak beli benda ni, aku akan drop link macam biasa dekat description. Okay, sekarang aku suggest korang beli dekat Shopee. Sebab Shopee banyak sangat buat sale sekarang. Banyak sangat voucher yang dia bagi. Terutama kalau kita beli barang dekat live. Kalau ada orang buat live, kau nak barang tu, kau pergi masuk live dia, add to cart lah. Masa tu dia akan ada satu tag kat situ, dia tulis added from live. Kat situ kau boleh dapat voucher. Kadang-kadang dia orang bagi RM15. And macam aku memang dapat RM15. Aku beli ni. Ya tengok harga dia 36.90 sen. Memang dah offer. Then shipping RM5.6. Lepas tu SST lagi kan. Then dia tolak RM15. Nampak tak? Voucher Shopee voucher apply. So total aku bayar RM27. 84 sen je guys. Okay. So sangat-sangat murah. Okay. Okay, itu saja guys aku nak share untuk petang ni. Thank you for watching. Bye bye.